Video ini dibuat atas tujuan berkongsi ilmu semata-mata. Ia tidak dibuat untuk menghina atau menjatuhkan kredibiliti mana-mana pihak, organisasi atau jabatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syekh Budin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya, dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan, tekan butang itu sekarang. Jika ada video-video yang bermanfaat, insya-Allah akan ada di feed YouTube anda. Sahabat-sahabat, baru-baru ni saya dapat satu video yang agak menarik untuk kita berikan ulasan. Ia mungkin repetitif untuk isu yang sama, tetapi kita perlu memberikan kenyataan, perlu memberikan reaction berkaitan tentang isu-isu seperti ini. Moga-moga ia dapat memberikan kebaikan kepada umat, memandaikan kita dengan ilmu. Sahabat-sahabat, jom kita tengok video berkenaan sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saudara yang dikasihi, jangan lupalah kita hari-hari pagi kita bacakan selawat ini, dan sebelah petang lepas asar kita baca pagi juga selawat ini. Selawat ini siapa dia yang baca tiga kali insya-Allah Allah Taala jagakan kita daripada penyakit-penyakit wabak ini. Bacanya Allahumma salli ala nuri Muhammad, Allahumma salli ala ruhi Muhammad, Allahumma salli ala jasadi Muhammad. Yang kedua, Allahumma salli ala nuri Muhammad, Allahumma salli ala ruhi Muhammad, Allahumma salli ala jasadi Muhammad, Allahumma salli ala nuri Muhammad, Allahumma salli ala ruhi Muhammad, Allahumma salli ala jasadi Muhammad. InsyaAllah siapa dia sudah ingat dah, tengok dah klip ni, maka tolong-tolong share beramai-ramai, dan jangan lupa tikam dalam YouTube kita, dalam Facebook, supaya kita boleh dengar benda-benda yang lain lagi. Baik sahabat-sahabat, kita dah dengar video berkenaan, kita dah tengok video berkenaan sama-sama tadi. Sahabat-sahabat, apabila berlaku isu-isu macam ni, iaitu datang satu riwayat, satu cerita, satu keadaan yang mana ada ustaz, ada tokoh-tokoh agama yang mahu ajak kita melakukan kebaikan, saya sangat suka. Cuma masalahnya apabila mereka tidak mengikuti disiplin yang telah dipelajari di universiti-universiti, di tempat-tempat pengajian. Kerana kita telah belajar bahawa apabila datang sesuatu berita, kita perlu semak dahulu. Apabila kita nak ajar kepada seseorang, kepada orang lain, kita mesti berteras kepada ilmu. Kemudian kita mesti mendahulukan apa yang datang daripada Nabi SAW apabila ia berkaitan amalan-amalan yang berkaitan tentang ibadat. Demikian juga kita perlu tahu yang mana Nabi buat, yang mana Nabi tak buat. Jangan kita pergi ajak benda yang Nabi tak buat. Apabila mahu memberikan sesuatu kelebihan, pastikan ia datang daripada sumber yang sahih. Kita ni manusia biasa, kita bukan Tuhan, kita bukan Nabi. Jadi kita tidak boleh memberitahu kepada orang, buat ini ada kelebihan ini daripada sudut agama. Melainkan ia memang datang daripada sumber-sumber agama. Masalahnya sekarang, hang duk pergi kata baca bacaan seperti tadi. Allahumma salli ala nuri Muhammad, Allahumma salli ala ruhi Muhammad, Allahumma salli ala jasadi Muhammad. Hang kata kalau baca 3 kali waktu pagi dan petang akan menyebabkan wabak-wabak tak dapat. Hang ambil daripada mana? Mesti hang dapat daripada sumber wahyu. Sekarang ni mana ada sumber wahyu yang sebut yang tu? Hang pergi cari dalam hadis-hadis Nabi yang menyebutkan tentang perkara itu, tidak ada. Jadi macam mana hang boleh bagi satu kelebihan? Itu yang patut kita berhati-hati di dalam kita menerima satu amalan. Sedangkan Nabi SAW sudah ajar kepada kita tentang doa dan zikir yang perlu kita amalkan 3 kali pada waktu pagi, 3 kali pada waktu petang. Dan zikir ini memang sabit di dalam buku-buku zikir Nabi SAW. Dan anda pun, kebanyakan anda pun telah menghafalnya. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Di dalam buku yang saya susun, iaitu zikir dan doa Rasulullah SAW, saya letakkan pada muka surat 16, iaitu di dalam bab bacaan zikir pagi dan juga petang. Dan ini memang sabit, hadisnya hasan diriwayat Imam Abu Dawud. Yang dahulu kalau biasa sahabat-sahabat baca kitab Hisnul Muslim, buku Hisnul Muslim, zikir Nabi SAW yang diringkaskan dan juga disusun semula oleh Syekh Sa'id bin Ali bin Wahab Al-Qahtani. Yang ini disebut pada muka surat 59. Dan anda boleh baca juga zikir-zikir seperti ini yang ada dalam kitab Maksurat yang disusun semula oleh Syekh Al-Imam Hasan Al-Banna yang menyebutkan tentang zikir ini. Sahabat-sahabat, ini dah ada dah. Nabi SAW dah sebut dah dalam hadis riwayat Abu Dawud. Sesiapa yang membaca 3 kali pagi dan 3 kali
petang untuk zikir bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim, lam yadurruhu syai' fi dzalikal yaum aw tilkal lailah. Tidak akan ada yang dapat memberikan mudarat kepada dirinya pada hari itu ataupun pada malam itu. Jadi hadis ini adalah hadis yang sabit, yang kita kata kita kasih Nabi, kita sayang Nabi SAW. Tetapi bagaimana dengan zikir-zikir Nabi SAW? Adakah kita masih lagi mahu untuk mendahulukan zikir-zikir yang lain, sedangkan zikir Nabi SAW telah ada dan Nabi SAW telah pun menyatakan tentang fadilatnya? Buat apa awak datang memberitahu kepada kita tentang fadilat baru, sedangkan awak bukan penerus ataupun penyambung wahyu? Awak kata baca ni boleh jadi macam ni. Awak tahu perkara ghaib ke? Allah Ta'ala sebut di dalam surah An-Naml ayat 65. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ard al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'atsun. Katakanlah bahawa tidak ada sesiapa pun, sama ada mereka itu yang tinggal di bumi ataupun mereka itu yang tinggal di langit, yang mengetahui perkara ghaib melainkan Allah Ta'ala sahaja. Jadi perkara ghaib ni eksklusif hanya kepada Allah. Han nak tahu tentang benda tu dapat kelebihan sekian-sekian, han mesti ambil yang mana yang datang daripada Allah. Sekarang ni macam mana han nak tahu ia datang daripada Allah, melainkan han kena ambil daripada Nabi SAW. Sekarang ni kita tengok ramai orang kita dia melangkaui bab tu. Dia terus dakwa terhadap perkara ghaib, sedangkan sepatutnya kita melalui jalan wahyu. Sekiranya kita melanggar disiplin, iaitu kewajipan untuk mengetahui dalil kelebihan itu datang daripada Nabi SAW, maka kita akan membiarkan agama ini akan direka sedikit demi sedikit. Kita akan membiarkan agama ini diroboh sehingga orang cuba untuk membina agama ini dengan kerangka mereka sendiri, dengan dakwaan mereka sendiri, sehingga akhirnya agama ini berubah total sehingga ia menjadi satu agama yang lain, menjadi satu agama rekaan semata-mata. Adakah kita nak biarkan begitu? Tak boleh. Kita perlu berdisiplin. Kena ajak lagi kita untuk disiplin, kena ajak orang lain juga untuk berdisiplin. Ustaz-ustaz kita kena disiplin, orang awam juga kena disiplin. Bila berkaitan tentang perkara ghaib, berpada dengan nas, berpada dengan apa yang datang daripada Allah dan juga Rasul. Sebab tu sahabat-sahabat, saya ajak anda sungguh-sungguh untuk kita utamakan apa yang datang daripada Allah dan juga Rasul, apa yang datang daripada dalil-dalil yang sabit. Sekiranya kita tinggalkan perkara-perkara yang sunnah, apa yang telah direkodkan oleh para ulama, maka hancur habis agama kita ini. Dapatkan buku zikir dan doa Rasulullah SAW sepanjang hari, dan juga buku Hisnul Muslim ini dekat link saya letak dekat bahagian bawah. Semoga Allah Ta'ala mudahkan urusan kita, memandaikan umat dengan ilmu, iaitu memandaikan diri kita juga dengan ilmu. Adakah anda rasa video hari ini bermanfaat? Jika anda rasa video hari ini bermanfaat, tekan butang share. Semoga orang lain juga mendapat manfaat yang sama. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.